smile, Babu. Narana, tuku varna. Rukmini varna. Na varna. To kaski saman and galcha ilo, tuku varna. Rukmini varna. Lita. Hello, Javan. What is Santas that you are laughing? So, when do you get it? Papa. Tik bayar dah undas pelitan tu, yo biter. Pada pada, was go mudu. Hey, tik worth ki mudu bayar. Warna mana? Tik tekad lakon rablu pelito, ada. Jawan jale. Kawan ni guna? Ha? Tangan la ulat as. Dua ni sheet, dua ni pipe. Ha? Adi cut tik dua ni. Ha? Pada tik bayar lakon worth je kam tak tu, yo biter. Pada. Pada tik lakai itu pada. Tik handul lakai itu bayar was go mon. Tu biter rabla tau berita tu ka? Tu bayar was go mon. Chat rabla pada. Eh dewa chal le.